Assalamualaikum dan selamat petang. Kali ini kita bertemu, cikgu nak tunjukkan untuk latih diri 98, soalan nombor 3. Jadi soalan tu tak complicated, dia tanya berapakah nilai X jika luas segitiga ini adalah dengan punca 135. Okay, jadi dalam kes ini, kita diberikan semua sisi. Jadi kita kena gunakan formula apa? Formula S sama dengan, okay, jadi formulanya ialah luas sama dengan punca kuasa 2 S, S tolak A, S tolak B dan S tolak C. Okay, jadi kita kena tahu dulu nilai S tu berapa. Nilai apa tu nilai S? Adalah semi perimeter. Jadi kita campurkan semua sisi tu dan bagi 2. Jadi S adalah 4X tambah 3X tambah 2X per 2. Iaitu kita dapat 9X per 2. Cikgu lebih suka kalau nak gunakan dalam bentuk perpuluhan lah. Okay. Kenapa bentuk perpuluhan? Pecahan pun boleh tapi ringkas. Lebih ringkas kalau guna perpuluhan. Tetapi kalau perpuluhan itu perpuluhan yang kamu kena rounding off, jangan guna. Okay, gunakan yang pecahan ataupun campur-campur lah. Okay? Okay, jadi kita dah rapat tu. Jadi untuk mengetahui kamu, A, B dan C itu adalah setiap satu sisi ni. Okay, jadi kita masukkan punca 135 sama dengan punca kuasa 2, iaitu nilai S ialah 4.5 X dan S tolak A iaitu 4.5 tolak 4 dapat 0.5 X dan 4.5 tolak 3 dapat 1.5 X dan kemudian 4.5 tolak dengan 2 akan dapat 2.5 X. Okey, bila kita boleh potong kedua-dua punca kuasa 2, yang tinggal di sini 135, yang ini kita darabkan. Darabkan 4.5, darab 0.5, darab 1.5, darab 2.5. Okey, jadi jawapannya kita dapat 8.4375. Okey, jadi cikgu, bila cikgu tukarkan kepada pecahan tak wajar, cikgu dapat 135/16. Kenapa tak guna perpuluhan pula? Sebab cikgu nampak nombor ini lebih berkait dengan nombor yang ini, eh? Iaitu 135/16. Dan X darab X darab X darab X ialah X kuasa 4. Okey, jadi bila cikgu nampak nombor itu macam ni, kita bawa ke sana, dia akan jadi 135 darab 16/135 dan kita boleh potong. Tinggal X kuasa 4 yang tinggal 16, okay? Dan nak tahu nilai X, ialah X tinggal ialah 16 kuasa 1/4. Jika kamu tekan kuasa 1/4 ni, pastikan 1/4 tu dalam bracket, eh? Jadi kamu akan dapat nilai X sama dengan 2. Okay? Jadi kalau kamu nak uji balik, kamu masukkan 4, 6, 8 dan ukur balik dan mulakan menggunakan nilai-nilai tanpa X dan kamu akan dapat puncanya punca 135. Okey?